Betul di. Iya. Ini melau-melau bon. Tarap. Ambil tor. Galop. Pero ben. Ukur ngare tadi. Iya. Lah emang akan ini. Wah, mana le? Ini kuat. Ya, nang dia. Angin. Kau cang gundul. Kau gundul dong rapat apa tan? Nyaman lo betul. Rapat aku gundul kamar kau ni. Kau kau. Nilai, Dia mau tanya kopi mana ni? Yang kurang arah ni, ada ke dua jo? Tak pula, jauh. Yang arah dua pun tak pula lembek.
Lah. Kali aja. Lah tak ada pun.